jasa untuk negara. Tidak akan agama. Terlebih dahulu mari kita sama-sama memanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT kerana izinnya dapat kita berkumpul dalam majlis peresmian Rumah Darah Merdeka pada pagi ini. Saya juga mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang terakhir Dato' Sri Haji Amin bin Abdul Aziz kepada yang sudi untuk hadir bersama merasmikan majlis sebentar ini. Seperti mana kita maklum, dan barangkali banyak orang tak maklum, Persatuan Malaysia Merah bukan sebagai satu jabatan atau persatuan NGO yang didaftarkan di bawah akta pertubuhan sore. Persatuan Malaysia Merah merupakan satu badan nasional yang wujud di hampir 128 negara seluruh dunia. Dan di Malaysia ini asalnya bermula waktu penjajah hampir 100 tahun yang lalu di Sabah, Borneo. Kemudian diaktarkan di bawah Akta Parlimen. Macam ini banyak orang tahunya NGO macam Satuan Satuan Desa. Dan satu-satunya badan NGO kerajaan yang diwujudkan di Parlimen secara langsung yang diwetan agung pada tahun dalam itu perlembagaan terus Perdana Menteri sebagai presiden dan timbalan Perdana Menteri ialah sebagai timbalan presiden Malaysia Merah Malaysia. Dan ukuran Satuan Malaysia Merah hanya satu-satunya badan NGO yang diwujudkan oleh Parlimen tidak mendapat bantuan apa-apa daripada kerajaan. Mereka sebaik dengan ongkos yang ditanggung daripada sumbangan-sumbangan daripada swasta, daripada orang ramai, dan kami terpaksa anjurkan berbagai program untuk menjalankan aktiviti-aktiviti negeri Selangor. Dan apabila jalan suruhan diwujudkan, jadi Datuk Bandar waktu itu dan si Ayah Suma yang juga menjadi naik presiden, naik kursi bangsa Malaysia Merah Malaysia mengarahkan saya ke, dan mengarahkan saya mewujudkan cawangan sekarang kita panggil cawangan negeri Kuala Lumpur pada tahun 84. Dan sejak itu hubungan Malaysia Merah dengan Nyawa Bandara ini tidak dapat dipisahkan. Dan saya pun hampir 30 tahun memimpin sampai ini. Agaknya sudah sampai waktunya Datuk Bandar carilah sesuatu di benar yang mengambil tempat saya. Kalau rata ini semuanya dia terus merapatkan hubungan dan kerjasama dengan Nyawa Bandara ini. Dan juga terima kasih kepada Pusat Darat Negara dan Petronas Dagang Berhad Wilayah Tengah yang sama-sama membantu bagi mencaya program pada hari ini. Dan tidak akan jenderal mengucapkan terima kasih kepada semua aritan kuasa dan para hadirin yang sudah berbendara pada program ini. Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengacara majlis yang berbahagia Datuk Dr. Haji Nordin bin Haji Abdul Razak, Pengerusi Bulan Sabit Merah Malaysia, Bila Tuan Kuala Lumpur, bekas bos saya. Yang berbahagia Datuk Haji Yusuf Arifin di Malam Pengerusi BSMM Kuala Lumpur, juga bekas bos saya. Semua bos saya ni susah sikit. Yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Syofiq bin Muhammad, Pengarah Institut Sosioekonomi. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Anwar Sud, Naib Pengerusi 2 BSMM, bekas doktor saya. Yang berbahagia Encik Zarubin Muhammad Siddiq, Pengerusi Besar Kanan Petronas Dagang Malaysia. Berbahagia Datuk Khairul Anwar Abdul Aziz, Presiden Persatuan Bilai Petronas Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada Bulan Sabit Malaysia, Wilayah Persekutuan, kerana sudi menyambut saya hadir bagi majlis tangani memorandum kesepahaman antara Bulan Sabit dan Jirgam Revolpo serta acara benda-benda pada pagi ini. Sebenarnya hubungan rapat antara Dewan Kuala Lumpur dengan Bulan Sabit
memang telah terjadi begitu lama dan semua Datuk Mandal dilantik sebagai penaung Kumpulan Sabit Merah ini. Dan dengan itu memang di hati kami sentiasa nak menolong Kumpulan Sabit Merah, terutama dalam menjalankan program-program yang diadakan setiap tahun. Jadi program pada hari ini memang tepat pada masanya, iaitu program Derma Darah, di mana setiap tahun diadakan program ini. Dan saya berharap program ini mendapat sambutan terutama daripada anggota kuasa kita yang kebanyakannya suka berderma darah. Jadi saya faham isu-isu atau masalah-masalah yang dihadapi oleh Kumpulan Sabit Merah ini, sama ada di segi kewangan, di segi pejabat, di segi undang-undangan. Dan pada peringkat sekarang ni, saya rasa sejak 2-3 tahun ini, peruntukan yang diberi kepada Kumpulan Sabit Merah sangatlah lumayan. Betul tak, Dato'? Jadi kita akan terus mengambil sumbangan tersebut. Tapi tak bolehlah sebut kat sini, nanti diminta tambah lagi, kacau lagi. Dan yang kedua adalah, saya difahamkan memang pejabat sekarang di Jalan Ipah tu akan dibangunkan. Jadi mana pula nak lari? Jadi saya telah mengenal pasti beberapa pejabat dan ruang yang boleh digunakan oleh Kumpulan Sabit. Saya pun telah bercakap dengan Datuk Yusof tadi. Sebenarnya saya minta pegawai itu datang sekarang ni daripada Jabatan Penilai untuk melihat mana ruang yang paling sesuai dibagi kepada Kumpulan Sabit, sama ada di Seri Rampai ataupun di Jalan Seri ataupun di Jalan Rotan, yang mana Datuk Sofi akan melihat bagaimana ruang tersebut boleh di-share antara Kumpulan Sabit dengan bahagian sukan dan kebudayaan BKL. Jadi saya nampak tadi Cik Salim ada kat sini, jadi kita boleh melihat perkara ini dengan lebih lanjut lagi. Mengenai kenderaan ambulans itu, saya terfikir, saya sedang fikir sama ada pihak swasta boleh sumbang secara CSR, kerana ini lebih kurang tak lebih daripada RM2,000, dan kita hanya memerlukan sebuah atau dua. Dan dalam perempuan ini, saya rasa selama ini banyak yang memberi CSR ini, seperti Eco World, NASA dan sebagainya. Saya cubalah kalau boleh pihak swasta ini memberi sumbangan untuk menderma sebuah band untuk digunakan bagi bantuan kecemasan dan perkhidmatan perubatan yang diperlukan Kumpulan Sabit. Saya akan cuba. Tapi kalau at the end of the day tak ada juga yang datang dapat gayanya, Datuk, dia berdarilah ke depan. Jadi saya berharap khusus ini dapat diteruskan pada masa akan datang. Dan perhubungan antara Kumpulan Sabit dan Kuala Lumpur tidak akan putus, dan kita saling perlu bantu-membantu. Dan kita berharap dengan adanya memorial persahabatan ini, kerjasama yang rapat akan dapat terus dijalankan. Dan sebenarnya menjumpulah persekutuan juga memang meminta Dewan Belia Kuala Lumpur membantu Kumpulan Sabit Merah Belia Persekutuan dalam apa juga program yang akan dilaksanakan atau yang telah dilaksanakan. Dengan itu saya dan sebagai ceritanya merasmikan acara pada hari ini, dan saya sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan Sabit Merah di Malaysia, giat berjasa untuk negara. Tidak kira kaum dan agama, waktu aman atau bahaya, di mana jua adanya.